27日下午，一场暴风雨导致马六甲万里望几个地区汽车保护家庭受到影响。Memang terperanjat lah, angin kuat. Lepas tu tengok rumah sebelah pun dah bumbung dia dah ni. Saya pun risau juga. Tinggal tunggu ni. Kertas saya nampak kikis malam tu. 这位受灾户原本家有喜事，准备娶媳妇，但却因为突如其来的强风，造成婚宴现场一片狼藉。Malam tu ada kenduri. Tapi terpaksa makan kat luar lah. Ada, tapi kerusi meja ada lagi. Kemah je terbang. Enam 6 terbang. kemah hilang. Itu jam memang tak tahu kita nak buat apa. Dan orang taman datang, dia bagi support, dia kata tak apa kita pelan-pelan buat. Itu jam you pun ada datang bagi support moral, tengok apa problem kita orang punya problem. So okey lah, saya sangat-sangat bersyukur lah. 慈济是第一个送上关怀与祝福的团体，65位慈济志工挨家挨户进行发放，更是令受灾户深深感动。You tim pertama yang datang bantu saya. Terima kasihlah membantu. Maksudnya you ada cepatlah bagi bagi bantuan. Maksudnya ada agama lain bantulah. 以真诚温暖人心，以行动减少灾难。受灾户更在志工的鼓励下，马上落实资源回收，带动善的效应。大爱新闻吕佳佳、周一吉，马来西亚马六甲报道。